Hai Nabila. Hai Ami. Okay guys, macam kita tahu sekarang ni kita orang as a ambassador and trading, betul tak? Betul. Singkat baju. Hari ni kita nak ajar korang sikit cara-cara untuk korang register dalam M Trading ni. Okay Nabila, phone. Siapa sayang tu? Okay, dekat bio Amir ni sekarang Nabila tengah stalk Amir tau. Tak apalah, biasa. Benda tu memang berlaku. Okay. Okay, lepas tu dekat bio kita orang semua, tak kisahlah bio Nabila ke bio Amir ke, semua team lah. Dekat bio memang ada link. Link Telegram kita orang. So kau boleh tekan dulu. Tekan dulu. Sayang, kenapa lag ni? Okay, kalau korang dah masuk group ni, dekat group description ada link untuk korang register. Mana? Tekan tu, I'm ready. Yes, that one. Okay. So, korang akan terus ke dalam website. And korang kena open account atas ni. Kat bagian atas, dia ada tu open account atas sebelah kanan. Tekan open account. So guys, kalau korang dah register, korang dah open account, kat sini dia dah tunjuk kan, korang dah open account. And dia, first thing first, dia akan tanya korang nak copy trading or self trading. Korang pilih ke self trading. Okay, tekan self trading. Okay, next. Okay, first thing first, okay, takde. First kali korang kena verify korang punya account tau. Sebab kalau korang tak verify, korang tak boleh lah nak buat deposit. Okay, mula-mula kat atas ni dia ada tulis complete your account. Kena 0/4 akan ni. Okay, Nabila kena verify account dulu. Verify account. Okay, verify account. Tengok, nanti kena check nama korang semua betul ke tak. Korang swipe ke bawah, save and continue. Alright. Okay, kalau korang dah dapat verification code tu, okay, tekan KYC. Okay, okay, tekan jelit.com. Okay, kat sini choose current document. So macam korang, kalau korang orang Malaysia, korang kena pilih IC korang, document. Betul? Dia ada tulis IC tak tadi? Okay, tak apa. Pilih dulu negara-negara. Malaysia. Swipe je ke bawah. Okay, tekan ID card. Okay, jangan pakai pasport. Kalau korang orang Malaysia, pakai ID card. Okay, tekan next. So korang kena scan korang punya IC di bahagian depan dan juga di bahagian belakang. So kalau korang dah scan IC depan belakang, dia akan ambil masa untuk verify. Okay, and dia akan send notification kalau korang punya account dah verified. Lepas Nabila dah verified, okay, Nabila boleh deposit dekat account Nabila and boleh trade bersama MTrading. So kita akan jumpa next video pula. Bye. Hello, welcome back to channel Abang Azhan again. Okay guys, so memandangkan aku dah lama tak buat prank, aku rasa aku nak buat prank. And then prank ni gila sikit, sebab aku memang akan jadi gila. So kalau kau tengok video dah 2 tahun lepas, tahun ni aku buat lagi sekali. Kau bayangkan turun-temurun dia prank gila ni sampai ke hari ni terbawa-bawa. So korang nak tengok macam mana, lawak ataupun tak, let's get started. Hai, aku dah lama tak buat prank macam gini. Dah aku kena buat pula prank macam gini guys. Kau tahu tak, aku ni aku dah lama tak buat kerja nak jadi gila. Kalau aku asal lah tu, asal muka aku je mesti kena gila. Asal muka aku mesti kena gila. Muka orang lain tak ada gila ke? Apa pun, kita set up dulu kamera. Sama ada dia boleh, dia dah rolling ataupun belum. Okay, cun. Aku tak rasa orang nampak ni. Tengok sini. Okay, ngau. Rasa dia orang nampak lah geng. Tak nampak kan? Tu pun dah tersorok lah. Aish. Start lah. Kenapa? Kau kena buat prank gila. Oh ya? Boleh ke? Boleh, boleh. Haa.
Cepat lah, Mat. Tak ada. Tak apa. Hazir. Okey ah. Oi dia. Duduk. Ini rasuk kau ni. Tak, duduk. Kau kenapa ni? Rahim okey tak tahu? Jadi. Betul lah. Rahim. Kenapa tadi? Ah, panas. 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 Aku dah panas. Aku dah panas. Aku panas. Rahim bangun. Rahim. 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 Rahim.
Rahim banget. Rahim mana weh? Ini tanpa macho kan you ni? Respect lagi. Saya menyumpah hati saya. Kenapa? Hendaknya Ayep. Ayep. Aina. Lu apa pasal ni? Hei. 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 Bagi tetang keluar. Astaga.
aku. Kau lah Al. Amir bangat. Ai tahu Alif. Alif. Ini nak apa? Nanti aku boleh aku izinkan. Nanti dia kena tinggal. Panggil lain kemas-kemas. Kena gigi tak? Gigi kemas. Ini kalau am balik am marah ni. Eh, gigi kemas, gigi kemas. Kau buat sepam. Eh, gigi kemas. Eh, kemas-kemas weh. Basah ni. Jadi kau buat apa yang air ni? Kau kan tetik. Eh, kau pergi kemas, pergi kemas. Eh, korang yang buat. Weh, kemas-kemas. Kemas nanti am marah, kemas-kemas. Weh, weh. Weh, nanti am balik am marah. Kemas-kemas, kemas. Tolong. Weh, tolong weh, kemas-kemas. Tolong. Weh, tolong doh, kemas-kemas. Apa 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 ni? Kali-kali dah buat sepam-sepam. Astaghfirullahaladzim. Apa lah aku basah-basah ni? Balik, balik. Apa tangga terbalik ni? Itu Rahim, Rahim buat. Weh, stoker aku sebelah lagi hilang ni. Oh, stoker Rahim warna hitam. Mana? Bukan, bukan, bukan. Ah ni. Benda ni apa basah ni? Weh, apa ni tu? Eh, kemas balik kat aku. Kemas, ni basah, kemas ada tu. Oh, sepah. Wah. Weh, mak asam bersepah tu. Weh, kemar, eh, kong kemar kemar, tiap marah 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 marah. Amir, Amir punya kasut bola. Amir. Kau yang simpan aku. Weh, habis sofa basah. Semua sama orang. Amir, Amir, Amir. Eh, mana ada kita tak buat apa-apa? Kau yang makan tak buat apa-apa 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 Tolonglah Kemas. Korang dah buat sepang macam ni, korang. Eh, dah buat sepang macam ni. Kemas. Aduh. Aku cakap sekali je. Kemas. Amir. Amir apa? Amiru. Kau diamlah. Basah bodoh tadi, make up dia curah. Dulu, make up dia ni. Dia kemas lah, nanti amarah dulu. Kau lah kemas. Nanti. Kau kena kemas lah, kemas lagi. Ini kenapa, ya Allah. Basah ke, yuk.